Dah lebih setahun dah ni. Ada niat ke nak pergi honeymoon? Ada mak, Disember nanti. Nak pergi Spain. Tokyo. Dah Disember dah ni. Tapi kita belum beli tiket lagi. Macam mana ni? Tahun depan je lah. Banyak sangat hal last minute. Cepatnya Disember dah sampai. Tapi bawa tiket pun tak ada. Aduh, sekarang mesti dah mahal. Patutnya beli 2 bulan lepas. Tak apalah. Dah terlepas dah. Kita kumpul je duit dari sekarang. Hujung tahun depan mungkin boleh upgrade ke Euro trip. Hello. Happy anniversary sayang. I celebrate dengan you esok boleh? I tengah nak siapkan proposal ni. Okay, good night.